तो बड़ा पैसा खुली ना नौ कदम का गोटा के लिए रख दिया तो नोटे भी हर बने जहां तो दो में गेट होगा वाली दी जाए बुझे उसे आज वो फिर चेत लेगा तो कोलकाता रे इदी करते जहां तक मेरा मंगोला है ओटे इदी करते मैं तो दिन थे कहते हैं हतामा झड़ी हतामा चेत हो गए हतामा ये हो नोटे के तिंगो करना है Sering nyata sama kita, nyata sama cek dah banyak tahu bahasa. Tidak cuti buat. Mereka bocor lahar yang di dilihat dia malah itu. Ya mereka bocor lahar tu bang, baru bocor lahar yang di dilihat dia. Mereka bocor lahar yang jahat yang di dilihat kalau dia sejat boya. Hah? Aku pelai itu. Itu kirim tu kirim nyata tanya jangan kirim kata mana tu bayar aku kata. Itu panci kita arah lal bilau, mana sahaja kita golap bahan kirim juga kata. Noah jangan orang orang jaya orang aku kata. Kali kan belok nampak. Hei sebab. Panal ikan ayah orang kawa. Ada unat eh itu je, itu kirim ke ada unat apa? Apa itu challenge macam? Nuku ayah orang tu memang erakat lah ikut sekarang kata. Wah, ini jadu ti dalam cetak ni apa? Cet? Wah, ini jadu ti dalam cetak ni apa? Mah, setoro din dhan dhan sowa. Ekian roge ko apa makura tu makua apa? Acha. Hei sebab. Atau challenge leh kirim main kirimnya kata orang nuku erakat lah itu pada. Unat ke ini tu boleh khusus ya. Apa tu korang tu betul? Mereka tu susu tu bang kia tu, mereka tu bagi kia, bagi kia pe, apa bagi kia pe? Cik ni kakak main dah. Macam kuri sama tu road kat deh, arah attack kuri, attack kuri, mana kata kata orang tu mereka bagi. Unat ke kau main ah? Amka jamka, sanam korang tu aja macam itu. Amka jamka, sok cilerai cintin bar, ठीक तो? ठीक, एकदम. Unat ठीक तो? Ya, aku yang gula ya, bohong pun nungka itu tinggi. Mereka kata angka, jangka, sok cerai cicing bac. Bangga, bangga. Bangga. Ada cicing bac kena. Acha, cicing bac. Ah, jahai gula, no nungka itu, mana gula tu, gula tu bangga, mana murah kena. Macam, ya, hamte itu kata. Angka, jangka, sok cerai cicing bac. Lele kan kau ini, bang. Lele gula balai tanya, nanti apa kulit cipta cipta kek kek jadi cuy. Atau orang tu ini tu je, apa ya? Ya merom penyelkap tu bu ya merom penyelkap tu merom ya merom hati ni tak kau kata ya bu ya mitora leh dah punya arah untuk tak anu dah punya arah anu kau untuk tak atau jadi orang dia tahan tu orang kata lekai pun dah ya orang tu kata tu bang kenapa ni leh kan tu bang lawan dah jadi dah kalah ni kata kan lah orang dia kata tahan apa ya atau orang tu ini leh apa jam bela orang tu itu merekat ini orang cakap ये छागोल चाय लोटा पता है सबा छागोल चाय लोटा पता और माच चाय पानी छागोल चाय लोटा पता माच चाय पानी और छिल्ले रा चाय भालो बसा मेरा चाय सुधु सामी सुधु सम सुधु सम सुधु सम है सबा ये सामी को नामान गान के जोतवा को नाम किधर मुने है ना अतो सामी तो सामी लिखा तो हो कले पे सामी लिखा बांग करते ये आसामी लिखा को तो हो कले चेत लिखा हाँ चेत लिखा अन्ना रोटोज पे रोटोज लिया ना बकोले नवा बहु नवा रे के एकेर कितनी आर एकेर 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 ते के चम्मटा कितनी है जो बा हाँ उन्हाँ ते के इन दिन लिया हाँ अबे कुड़ियों पर चेत पे लिया कतार क्या को लिया बो यार नुक्का को लिया रूप आर हरमोरे जेल मिलाते कुड़ी लिसोइलो से अल Una rup coba lenkan apa itu una rohor jiga lika pejile, rohor jiga lika pejile, rohor jiga lika pejile. Macam mana? Acha, korang tu tak okey betul he na? Eh, macam tu. Okey betul he na? Sebab itu pun macam, itu pun nuah. Tidak, tidak, nyalmi, nyalmi.